seorang pesakit anak orang asli, Nasri Rosli, 3 tahun yang menerima rawatan di Unit Rawatan Rapi Pediatrik Hospital Raja Perempuan Zainab, disahkan telah meninggal dunia pada petang Ahad. Perkara itu disahkan Pengarah Jabatan Kesihatan Kelantan Dr. Zaini Husin. Sebelum itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator PY Tamurti turut berkongsi berita sedih dalam satu kenyataan pada Isnin. Beliau turut memaklumkan Unit Forensik Hospital akan melakukan bedah siasat untuk mengesahkan punca kematian. Jumlah keseluruhan mangsa orang asli dari Kuala Lumpur yang telah meninggal dunia mencecah 15 orang. Pihak Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA juga akan menghulur dan menguruskan bantuan kepada keluarga Nasri. Seramai 304 masyarakat orang asli suku kaum Batik di Kampung Pasir Linggi, Pos Lebir, Gumusan, Kelantan sudah menjalani saringan kesihatan yang dilakukan Jabatan Kesihatan Negeri. Menurut penghulu Kampung Pasir Linggi, Ramli Bebas, antara yang menerima saringan perubatan pada Khamis lalu termasuk kanak-kanak selain golongan dewasa. Sebelum ini, terdapat kira-kira 14 murid orang asli dari Kampung Kuala Koh yang belajar di Sekolah Kebangsaan SK Pasir Linggi juga tidak hadir ke sekolah. Kampung Pasir Linggi merupakan salah satu daripada 3 penempatan suku kaum orang asli suku Batik di Gua Musang yang terletak hampir 90 km dari bandar Gua Musang. Sesi pendengaran awam Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI mengenai penemuan kem penempatan sementara dan kubur di Wang Kelian Perlis memasuki hari ke-16 pada Isnin. RCI berkenaan berlangsung di Dewan Gemilang Kementerian Dalam Negeri KDN di sini yang diubah suai seperti mahkamah. Sehingga Khamis lepas, sebanyak 45 orang saksi sudah memberikan keterangan sepanjang 15 hari pendengaran awam RCI berkenaan berlangsung sejak 17 April lepas. Bekas Ketua Hakim Negara Tun Arifin Zakaria mempengerusikan RCI yang dianggotai 7 anggota dengan bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Norian Mai sebagai timbalan pengerusi. Ia diadakan susulan penemuan 139 kubur dan 28 kem pemerdagangan manusia yang ditinggalkan di puncak Bukit Wang Burma, Wang Kelian yang terletak di sempadan Malaysia-Thailand pada 2015.